Okay, find the value of 5.43 minus 2 bracket 0.6 minus 1, 1 over 2 in 1 decimal place. Tengok sini. 1, 1 over 2. 1 over 2 is 0.5 kan? Nah, kita dah senang benda ni, ingat ya. Tengok sini. 1 per 2, 0.5. 2 per 4 sama juga dengan 1 per 2. Sorry, 1 per 4. Sorry, start 1 per 4 dulu. 1 per 4 sama juga dengan 0.25. 2 per 4 sama dengan 1 per 2 kan? 0.5. 3 per 4 0.75. 4 per 4 1 lah. Faham? Faham tak? Ini shortcut senang. Kalau tak nampak nombor ni, korang terus tukar je per decimal. Kalau tambah tolak lah. Kalau fraction atau kalau, sorry, kalau times dengan divide, pakai fraction. Macam ni semua tolak kan? So tolak, baik tukar per decimal. So 5.3 biar. Now negative 2 times 0.6 negative 1.2. So tulis balik 5.43 minus 1.2 minus 1.5. Faham? Ha? And then calculation pun buat kat mana? Macam 5.43 minus 1.2 buat kat tepi. 1.2. 3 minus 3, 2, 4, 4.23. 4.23 tolak dengan 1.5. Tiga tolak satu jadi dua. Faham?